Solan daripada Rasa. Okey. Ya, terima kasih Tan Sri Yang Dipertua, terima kasih kepada timbalan menteri. Jadi yang berhormat timbalan menteri, sebenarnya saya cuma ingin tanya satu soalan, di mana sebenarnya isu pusat kualiti alam yang berada di Bukit Nenas Sendayang sebenarnya merupakan salah satu isu alam sekitar yang amat penting di Negeri Sembilan, di mana kebanyakan daripada penduduk di Sendayang dan juga di Seremban amat bimbang kilang tersebut akan membawa kesan-kesan negatif, khususnya masalah kesihatan kepada semua rakyat yang tinggal berdekatan situ. Dan salah satu kebimbangan iaitu seperti apa yang kita maklumkan, di mana kilang yang memproses nadir tanah di Kuantan iaitu Lynas sampai sekarang masih tidak lagi mengumumkan bagaimana mereka mengelupuskan sisa-sisa beradioaktif tersebut. Jadi adakah sisa daripada Kuantan Lynas ini akan dipindahkan ke pusat kualiti alam untuk memproses? Dan soalan saya yang kedua mengenai pusat kualiti alam, iaitu sebenarnya pihak kerajaan Negeri Sembilan, Yang Amat Berhormat Menteri Besar telah pun mengeluarkan satu kenyataan pada Julai 2013 di mana kerajaan negeri juga ingin mencadangkan agar kilang tersebut dapat mencari satu tapak yang baru untuk meneruskan operasi pelupusan sisa toksik ini. Jadi saya ingin memohon penjelasan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih. Panjang lagi Menteri. Tidak panjang lagi. Okay. Dua lagi. Sila. Terima kasih Yang Berhormat atas pertanyaan tambahan itu. Yang pertamanya, kilang ini ataupun tapak pelupusan KSB ini belum lagi ataupun tidak menerima sisa-sisa daripada Lynas. Setakat ini belum lagi. Yang kedua, karena komen Yang Amat Berhormat Menteri Besar Negeri Sembilan ataupun cadangan agar tapak pelupusan ini dipindah di tempat yang lain, ini Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar perlu bincangkan dengan Yang Amat Berhormat, kerana mencari satu tapak lagi tanah yang tidak berhampiran dengan tempat ataupun kawasan perumahan ini amatlah penting. Jangannya terlalu berhampiran, nanti banyak gas-gas yang terhasil nanti akan dikeluar ke udara. Walaupun ianya sangat rendah, tetapi terkumpul. Yang pentingnya terkumpul. Kita tak mau ini terkumpul. Seharusnya ianya sepatutnya di dalam hutan lah, ataupun di dalam ladang kelapa sawit.